Pengajaran pada hari ini adalah berkaitan dengan tajuk bentuk piawai. Perkenalan kepada tajuk pada hari ini adalah berkaitan dengan tajuk ini menerangkan bagaimana menjalankan operasi yang melibatkan nombor dalam bentuk piawai yang melibatkan operasi penambahan, operasi penolakan, operasi pendaraban ataupun pembahagian untuk sebarang dua nombor dan menyatakan jawapannya dalam bentuk piawai. Di sini saya bagi contoh satu. Hitungkan nilai bagi 7 darab 10 berkuasa 4 tambah 6.2 darab 10 berkuasa 5. Dan jawapan yang diperolehi hendaklah diungkapkan dalam bentuk piawai. Jadi di sini kita ada 7 darab 10 berkuasa 4 tambah 6.2 darab 10 berkuasa 5. Jadi kuasa pada 4 di sini kita lahirkan faktor sepunya, di mana 4 di sini kita boleh gantikan sebagai negatif 1 tambah 5. Negatif 1 tambah 5 dia memperolehi balik jawapan 4 yang berada di sebelah atas. Tambah 6.2 darab 10 berkuasa 5. Dan jawapan ini boleh ditukar kepada 10 berkuasa negatif 1 tambah 5. Boleh ditukarkan kepada 10 berkuasa negatif 1 darab 10 berkuasa 5. Tambah 6.2 darab 10 berkuasa 5. Daripada sini kita melihat terdapat dua nombor faktor sepunya, iaitu 10 berkuasa 5 pada nombor pertama, 10 berkuasa 5 juga ada pada nombor yang kedua. Jadi dua nombor 10 berkuasa 5 ini dikeluarkan sebagai faktor. Dan kita letakkan 10 berkuasa 5 di sebelah belakang kurungan. Apabila 10 berkuasa 5 dikeluarkan, yang berada di hadapan adalah 7 darab 10 berkuasa negatif 1. Dan apabila 10 berkuasa 5 yang duduk di belakang dikeluarkan, apa yang berada di belakang adalah 6.2. Dan di sini kita melihat ada operasi darab, ada operasi tambah dalam kurungan berkenaan. Dan 7 apabila didarab dengan 10 berkuasa negatif 1, dia melahirkan jawapan 0.7 tambah 6.2 darab 10 berkuasa 5. Dan kita perlu jalankan dengan hati-hati operasi yang berada dalam kurungan. Di mana 0.7 apabila kita tambah dengan 6.2, dia melahirkan jawapan 6.9 darab 10 berkuasa 5. Dan ini adalah jawapan yang dikira jawapan dalam bentuk piawai. Yang dikenal pasti yang duduk di hadapan ini 6.9, satu nombor A yang berada di antara 1 dan 10, dan 5 merupakan satu integer yang positif. Contoh 2 pula, soalan dia berbunyi hitungkan nilai bagi 3.5 darab 10 berkuasa negatif 3, tolak 7 darab 10 berkuasa negatif 4. Dan jawapan yang diperolehi hendaklah ditukarkan kepada bentuk piawai. Jadi kita melihat di sini, kita ada 3.5 darab 10 berkuasa negatif 3, tolak 7 darab 10 berkuasa negatif 4. Jadi kita lihat di sini, kuasa yang ada pada 10, negatif 3, nombor yang kedua, negatif 4. Jadi apa yang perlu dibuat, kita menukarkan kuasa yang ada pada negatif 4 ni, kita tukarkan kepada bentuk negatif 1 tolak 3. Negatif 1 tolak 3 kita berbelahi negatif 4 balik semula. So kita ada 3.5 darab 10 berkuasa negatif 3 tolak 7 darab 10 berkuasa tolak 1 tolak 3 ditukarkan kepada bentuk 10 berkuasa negatif 1 darab 10 berkuasa negatif 3. Tujuan kita tukarkan bentuk ini kepada bentuk ini untuk melahirkan dua nombor mempunyai faktor sepunya yang sama. Jadi faktor sepunya yang sama di sini adalah 10 berkuasa negatif 3 terdapat pada nombor yang pertama dan juga pada nombor yang kedua. Jadi 10 berkuasa negatif 3 kita keluarkan sebagai faktor di kiri dan juga di kanan. Jadi kita binakan satu kurungan. Kita letakkan faktor sepunya 10 berkuasa negatif 3 duduk di belakang kurungan. Apabila 10 berkuasa 3 dikeluarkan, nombor yang tinggal di sebelah hadapan adalah 3.5. Dan apabila nombor yang kedua 10 berkuasa 3 dikeluarkan, nombor yang berada di sebelah belakang adalah tolak 7 darab 10 berkuasa negatif 1.
Dan kita selesaikan yang dalam kurungan dengan cermat dan berhati-hati supaya melahirkan jawapan yang sepatutnya. Jadi kita dapatlah 3.5 tolak, 7 darab 10 berkuasa negatif 1, kita memperolehi 0.7 darab 10 berkuasa negatif 3. Apabila kita melakukan operasi dalam kurungan berkenaan 3.5, kita tolak dengan 0.7 dan kita memperolehi jawapan akhir dalam keadaan 2.8 darab 10 berkuasa negatif 3 yang diberi dalam bentuk PY. Inilah jawapan yang kita perolehi, jawapan dalam keadaan bentuk PY. Contoh 3, hitungkan nilai bagi 3.54 darab 10 berkuasa negatif 6 bahagi 0.059. Dan jawapan yang diperolehi hendaklah ditukarkan kepada bentuk PY. Jadi kita ada 3.54, kita darab 10 berkuasa negatif 6, kita bahagi dengan 0.059. Kita dapati nombor yang di bawah dalam keadaan nombor tunggal. Jadi saya tukarkan kepada bentuk PY, 0.059 dalam bentuk PY adalah 5.9 darab 10 berkuasa negatif 2. Jadi saya gantikan nombor tunggal yang di bawah kepada bentuk PY di mana saya menulis 5.9 darab 10 berkuasa negatif 2. Kemudian nombor di hadapan dengan nombor kuasa 10 di belakang, kita bahagikan kepada dua keadaan, iaitu 3.54 bahagi 5.9 darab 10 berkuasa negatif 6, kita bahagi dengan 10 berkuasa negatif 2. Kita pecahkan atas dan bawah ni kepada dua keadaan dan kita lahirkan dua sebutan. Ini yang pertama, iaitu yang kedua. 3.54 apabila dibahagikan dengan 5.9, dia melahirkan 0.6. Dan 10 berkuasa negatif 6, tolak dengan tolak 2 di bawah ni, kita tulis seperti ini dan kita memperolehi nilai jawapan 0.6 darab 10 berkuasa negatif 6, negatif darab negatif dapat positif, negatif 6 tambah 2. 0.6 darab negatif 6 tambah 2 melahirkan negatif 4. Dan nombor A yang berada di depan ni tidak dikira dalam keadaan PY sebab nombor ini kurang daripada 1. Kita bawakan titik puluhan ni ke arah kanan. Kita memperolehi 6 darab 10 berkuasa negatif. Bawa titik puluhan ke kanan, negatif. Bawa satu langkah, 1 darab 10 berkuasa negatif 4. Dan kita dapatkan jawapan akhir 6 darab 10 berkuasa negatif 1 tambah negatif 4. Dan jawapan akhir yang diperolehi adalah 6 darab 10 berkuasa tambah dengan tolak-tolak, negatif 1 tolak 4, negatif 5. Inilah jawapan dalam keadaan bentuk PY.